Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alu akan kongsikan bagaimana cara Alung dan tim Alung melakukan prospecting ataupun dalam usaha niaga untuk mendapat leads. Okey, alu harap video dan audio ini jelas. So, kita akan approach orang. Jadi kalau kita pergi letak tu, kita tak berinteraksi dengan manusia. Ini akan merendahkan esteem kita. Self-esteem kita rendah. Ataupun peringkat permulaan tak apa sebab kita takut jumpa orang, that's normal. Tetapi bila kita letak-letak macam tu, kebanyakannya boleh dikatakan akhirnya terbuang begitu saja. Jadi bagi Alu, leads adalah benda yang paling penting. Jadi Alu suka jumpa orang ataupun lebih menguntungkan Alu adalah terus berjumpa. Okay, so Alu kongsikan beberapa taktik bersama skripnya dan juga bagaimana cara yang tepat. Dan terbukti Alhamdulillah, di antara 10-20 orang kita boleh dapat satu sale ataupun satu pendaftaran agent. Alright, satu jam Alu akan beri keutamaan untuk fokus. Tutup handphone, Alu akan fokus untuk bertemu 20 orang. Kadang-kadang boleh dapat lebih. So 20 orang dalam masa satu jam, lebih kurang seorang 3 minit. Banyaklah tu. Jadi kita pergi tempat yang ramai orang. Contohnya Alu suka pergi restoran yang mahal. Di Ipoh ni ada Mee Rebus Ramli, Wangge, Tasik Raban dan gede-gede yang mahal-mahal, yang menu dia mahal. Jadi Alu rasa Alu akan dapat leads yang lebih berkualiti, insyaAllah. Okey, Alu lakonkan dialognya. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum bang, apa khabar? Boleh saya duduk? Boleh rapatkan kamera? Okey, nama saya, saya minta maaf ganggu abang makan. Saya nak sembang abang seminit je. Okey, okay, nama saya Muhammad El Ashari. Tetapi kalau abang tengok name tag saya, Alung, sebab saya suka dikenali sebagai Alung. Sebagai businessman, sebagai salesman, saya kena memperkenalkan diri dan produk saya, betul tak? Okey, ini business card saya. Nama saya Muhammad El Ashari, itu Facebook saya. Saya daripada unit pembangunan usahawan dan kerjaya tim Alung. Kami merupakan pengedar eksklusif yang dilantik khas untuk membimbing usahawan lain. Bila abang tengok lambang kuku, lenjak kuku, dan saya akan bagi abang flyers produk kami, so abang akan beranggapan, oh ini nak jual kuku ke? Nah, okay, saya nak betulkan di sini. Unit pembangunan usahawan ni dia buat dua projek. Satu, kalau nak buat pembelian, abang nak buat pembelian, abang boleh buat di mall, boleh. Kat mana-mana abang nampak, kat Tesco, Jaya, Maidin, ada banyak mall kita. Cuma jika abang boleh bagi saya satu sesi nanti, saya akan contact abang untuk kami bagi penerangan untuk dua benda. Satu, abang boleh membuat pembelian dengan harga lebih jimat, sebab dia ada skim-skim package-package yang kami akan explain di mana abang boleh buat penjimatan. Okay, so sebagai pengguna yang bijak, abang nak buat beli harga biasa ke nak beli harga jimat? Okay, Alhamdulillah. Okay, nombor dua, kami daripada unit pembangunan usahawan. So kerja kami adalah menawarkan peluang perniagaan tanpa modal, pendaftaran jadi agent free, dan kita boleh buat secara online dan juga offline. So daripada segi online, maksudnya kita ajar abang lah macam mana buat FB ads ke, Telegram, Instagram tu, macam mana kita nak buat broadcast ke, apa semua kita ajar. Dan daripada segi offline, kita ada pertemuan atau majlis untuk kita ngopi secara berdepan. Jadi untuk tak nak membuang masa abang, saya ambil nombor telefon abang untuk saya contact semula. Jadi abang boleh teruskan perbincangan abang dengan kawan tengah makan kan. Jadi Syahri akan contact abang kemudian. Macam saya pakai 019, abang pakai 019 ke 012? 013 62 41 677. Okey, nama abang apa? Garafi. Alright. So abang duduk di mana bang? Tasik. Tasik, duduk Tasik eh. So boleh saya tanya sikit, kalau abang tak kisah, sekarang abang bekerja ke, berniaga ke? Sekarang berniaga. So berniaga. Abang kalau diberi peluang untuk melihat satu peluang perniagaan yang menguntungkan, okay, udahlah entry cost dia rendah. So kalau saya hubungi abang, saya WhatsApp abang informasi dan beberapa video gambar-gambar, boleh ke bang? Boleh. Okey, saya minta izin dulu ya. Tapi sebelum saya call nanti ataupun saya WhatsApp nanti, saya akan hantar lagi lah gambar ni sekejap, gambar saya. Saya selalu pakai topi macam ni lah. Alright, so sekian, terima kasih kerana luangkan masa dengan saya. Saya doakan abang enjoy your lunch. Dan saya harap saya boleh jumpa abang next time. Yang paling penting bagi saya, beli tak beli, join tak join tu tak kisah. Saya nak berkenalan dengan lebih ramai orang. Dan sebab sebagai seorang usahawan, networking adalah penting. Kenalan ataupun orang yang tahu apa yang kita buat tu penting. Betul ya bang? Alright, so saya minta diri dulu ya.
Okey, assalamualaikum. Selamat menyambung selera. Teruskan makan, Mak. Alright, Mak. Okey, bye.